Pengakuan dibuat Guan Eng ketika menjawab soalan lisan adun PKR Kebun Bunga Chia Ka Peng di Persidangan Dewan Undangan Negeri. Ka Peng bertanya mengenai permohonan daripada Magnificent Emblem Sendirian Berhad pada 13 November 2013 yang mencadangkan projek perkampungan pekerja di dua kawasan di seberang Prai. Li Koon selaku pengarah syarikat dan pemegang saham telah menandatangani surat berkenaan. Dalam jawapannya, Guan Eng mengaku syarikat berkenaan telah menyertai tender projek. Bagaimanapun, tidak berjaya dalam tender untuk membeli tanah kerana tidak mematuhi syarat. Tender sebaliknya telah ditawarkan kepada Westlife Dormitory Sendirian Berhad. Walaupun Magnificent Emblem Sendirian Berhad tidak berjaya mendapat tender, pengakuan Guan Eng itu akhirnya menjawab soalan mengenai akuan bersumpah Li Koon 22 Mac lalu yang mendakwa dia tidak mempunyai urusan perniagaan dengan kerajaan negeri. Bila mana Ketua Menteri membuat pengakuan di dalam Dewan Undangan Negeri, maka apa yang telah dinyatakan di dalam SD Phang Li Koon adalah tidak benar dan ini telah disahkan sendiri oleh Ketua Menteri Pulau Pinang, di mana syarikat Phang Li Koon ini pernah memohon untuk mendapatkan tender kerajaan negeri. Maka di dalam SD tersebut telah menyatakan bahawa beliau tidak ada urusan dengan kerajaan negeri adalah palsu, dan SD itu kita lihat disediakan dalam keadaan yang agak terdesak dan tergesa-gesa. Kata Rafizal, jelas permohonan atau cadangan daripada syarikat Li Koon boleh dilihat sebagai balasan kepada penjualan banglo di bawah harga pasaran kepada Guan Eng. Jawapan beliau bahawa syarikat ini tidak mendapatkan projek ini tidak penting. Yang penting, syarikat ini pernah memohon dan terlibat dalam urusan niaga bersama Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Itu poin yang penting. Dapat tak dapat is jatuh nombor dua. Guan Eng disiasat SPRM kerana didakwa membeli banglo di Jalan Pinhon daripada Li Koon pada harga RM2.8 juta. Sedangkan Jabatan Kerajaan menganggarkannya bernilai RM4.2 juta. RM6 juta pula nilai dianggar ejen hartanah swasta.